Aduh deh. Alright, sekarang kita dekat Kamunting. Kita ada 5 orang. Kita ride. Video ke? Video. Hai, kami dah sampai di kampung Sungai Pinang, Perak. Kami tolak tadi daripada Kamunting lebih kurang dalam pukul 8 dan sampai sini dekat pukul 5. Perjalanan lebih kurang 43 km. Ada beberapa tempat tu dia quite challenging, dia bukit sikit tapi lain-lain tu okey. Dan ada satu tempat tu yang kita lalui adalah bukit putus yang dia orang potong, dia buat jalan. Cantik kawasan tersebut. Dia nampak yang cozy sikit. Kampung Sungai Pinang ni dia ada, boleh nampak Gunung Semanggul. Kalau tengok daripada belakang saya tu Semanggul. Ketinggian dia 400 meter paras, daripada paras laut. Hai. Dan esoknya kami akan bertolak lebih kurang pukul 7 pagi ke Limau Tebal. Jalanannya 60 km dan kami akan naik ke Penang dan ride di sana. Hari pun dah luar petang. Kita jumpa esok. Okay, bye. Nak pergi Penang, pulau-pulau, kita ride belah sana pula.
Kami dah sampai Padang Besar, Thailand. Kayuh daripada Kuala Kualih tadi lebih kurang dekat 50 km. Sekarang pukul 10 kot, 10 lebih. Terima kasih kepada Cik Feli sana, terus staff